down. Speak. Fight. Fight. Stay. Sit. No. Hello, guru. Hello. Hello. Good baby. No. Sit. Namaste, guru. Namaste. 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 Good baby. High five, guru. High five. Yeah, yeah. Alexa, no. Alexa, sit. High five, guru. High five. Alexa, high five. Hi, hi. Hello, guru. Hello. Alexa. Hello. Hello, guru. Hello. Hello. Alexa, hello. No. Hello, guru. Good baby. Alexa, down. Speak. Speak. Fight. Alexa, speak. Speak. Alexa, go. Fight. Fight.